Nice, good deh. Good. Hands up, hands up. Oi, oi. Nice, good job. Good. Crowded dah, banyak traffic. Budak-budak ni main. Hello. Ini aku bising. Get dah 5 tahun lebih. Get dah 5 tahun lebih Dah tak boleh catch up dah eh. Kak. I rasa you all dah lama tak lari tasik ni. Tiap-tiap hari pergi buat. Tapi tak apalah, good one lah. Takut professional. Eh tak, ini bukan professional ni, budak-budak saja. Good job, good job, good one. Go, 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 go. Kira shoot. Good, good Lisa. Recollect, recollect, it's okay, it's okay. Tadi. Kau tak ajar ke? Kau tak ajar kat Jodi. Yes, ni. Kat Jodi tu. Yes.
Bila game kau sakit tak? Good one. Good try. Whoa, whoa. Try, try. Oops. Lari di, let's go defense. Good one, try. Nice one. Wah, crowdednya. Tak boleh dah duduk bola pun. Good pass. Okay, it's okay. Good try. One more time. Oh. Good one, good one. Nice. Mm.
passing, passing. Try. Nice one. Hands up, jaga tangan. Hands up, good, good. Good. Goodie, goodie. Good, goodie bagus. Seven, six, five, four, three, two, one. Kontrol lah. Ah, boleh. Ada senang je macam gerakkan tripod ni ke gerakkan phone. Nak gerakkan phone boleh macam ni. Nak gerak tripod boleh. Tapi gerakkan phone lagi senang sebab dia macam apa tu? Dia macam tak kesat. Ni situ lah best friend aku tu. Best friend. Tadi kita tak ada kuat pun. Okay. Good.
crowded. There's traffic. Wait, aku mau naik. Free SS. Bagus! Go! Let me go! Siapa yang nice try? Ha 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 ha!